Buat kali kedua selepas mengangkat sumpah jawatan selaku Perdana Menteri 10 Mei lalu, Masjid Negara sekali lagi menjadi pilihan Tun Dr. Mahathir Mohamad menunaikan solat Jumaat. Perdana Menteri tiba 1.20 minit tengah hari di pekarangan masjid bersama anaknya Datuk Seri Mukris Mahathir yang juga Menteri Besar Kedah. Khutbah Jumaat dibacakan Imam Besar Masjid Negara Tan Sri Syed Ismail Mohamad bertajuk Guru Dikasihi, Masyarakat Diberkati sesuai dengan Minggu Sambutan Hari Guru. Tan Sri Syed kemudiannya mengimamkan solat yang disertai ribuan jemaah lain. Selesai solat Jumaat, para jemaah berpusu-pusu mengambil peluang bersalaman dengan Tun Dr. Mahathir.